Salam sejahtera. Selamat datang ke channel ini. Sila tekan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengetahui info terkini. Insiden yang menimpa pelakon Kamal Adli sehingga mengalami cedera parah baru-baru ini turut menyorot perhatian pengarah dan pelakon Ahmad Idam. Menerusi hantaran di Instagram, Ahmad Idam Ahmad Nazri bertanyakan kepada pihak kerajaan sama ada sudah mengambil sebarang tindakan mengenai isu tersebut ataupun tidak. Malah tegasnya, dia memohon penjelasan segera daripada pihak yang berwajib. Anak Malaysia yang juga pelakon tanah air diserang di luar negara. Hingga saat ini tiada sebarang kenyataan daripada Menteri Kementerian Komunikasi dan Digital Malaysia. Apa usaha kerajaan dalam menangani kes sebegini? Adakah sebarang usaha daripada kedutaan kita di Singapura? Membantu Kamal Adli, mohon penjelasan segera. Terima kasih, katanya. Dalam pada itu, menerusi ruangan caption pula, Idham berkata dengan adanya kenyataan rasmi daripada pihak bertanggungjawab, hal itu dapat mengelakkan daripada sebarang salah faham. Mohon kenyataan rasmi daripada kerajaan untuk isu ini agar tiada sebarang salah anggap atau manipulasi fakta oleh pihak bertanggungjawab. Ini isu keselamatan rakyat Malaysia di luar negara. Mana Menteri berwajib? Justice to Kamal Adli, tulisnya pada caption. Terdahulu, Ukasha memaklumkan mengenai suaminya pelakon Kamal Adli mengalami kecederaan parah selepas diserang oleh individu tidak dikenali ketika mereka menghadiri acara di Singapura pada malam Ahad. Ukasha turut berkongsi satu lengkap layar message yang pernah diterima daripada lelaki berkenaan sebelum ini mengugut untuk membunuh Kamal. Kamal kini sedang dirawat dan dikawal oleh pihak polis selepas selamat menjalani pembedahan.